بسم الله الرحمن, الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim Nawaitut ta'allum wa tazakura wa tzikira wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wa al 'ala tamasuki bi kitabillah wa sunnati rasulihi wa du'a ila al huda wa dalalata 'ala al khair ابتغاء وجه الله كربه وسوى به سبحانه وتعالى اللهم اني اسالك علما لدني ومشوب صافي هني يا وهاب يا غني قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في تارين امين وبيسير ولا تؤسير وتمين بالخير ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم Amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Berkata Syekh Abdul Sama Al-Falimbani Dalam kitab dia Hidayatus Salikin Fi Suluki Maslakil Mutakin Sehinggalah kepada perkataan dia Sehinggalah kepada perkataan dia الخامسة وعشرون. الخامسة وعشرون الذكر أفضل من الجهاد والجهاد والرباط والصدقة وكل عمل ما عدا الفرائد. 25 Zikir itu iaitu terlebih afdal daripada haji Dan daripada peres habis Dan daripada memerangi kafir yang hendak masuk ke negara Islam Dan daripada sodakoh Dan daripada tiap-tiap amal yang lain daripada segala yang farduh kalau ni kita dok kecek ke lebih heb zikir. Dari hadis sebut Zikir lebih afdol daripada haji. Daripada jihad. Daripada jago negara. Ribak ni jago negara. Jago sempadan. Kita duduk satu tempat. Tujuan dia kita nak jago negara kita. Jago keselamatan. Daripada sedekah dan semua amalan-amalan selain daripada amalan fardu maka amalan sunat yang paling afdhal adalah berzikir. Bahkan haji yang paling afdhal kalau hok fardu pun kalau hok banyak zikir lebih afdhal daripada hok kurang zikir. Nabi pun sebut kalau berjihad pun kalau tak ada zikir tidak afdhal. Afdhal jihad yang ada zikir. Tambah dengan zikir itu lebih afdal. Nah. Kerana ada orang buat ibadat tapi lupa Allah Taala. Ada orang semaya tapi lupa Allah Taala. Ada orang pergi ke Mekah lupa Allah Taala. Ada orang duduk jual, duduk jihad tapi lupa Allah Taala. Seorang okay. sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, lagu mana eh, kalau orang berjual kerana nak menyelamatkan ke negara dia?" Kerana supaya selamat negara dia. Maka Nabi tak jawab. Niat tu salah. Nabi kata. Siapa dia yang niat. Dia akan boleh apa yang ia niat. Kalau dia niat untuk menyelamatkan negara. Boleh negara dia lah. Ramai mana orang berjuang. Nak mempertahankan negara semata-mata. Maka apabila nak mempertahankan negara. Maka boleh negara. Boleh negara. Maka niat yang baik jihad yang ada ingat Allah. Kita jaga negara kita, jaga keselamatan negara kita ataupun kita buat ibadat lain, haji ke apa, tidak lain tidak bukan supaya kita dapat mengamal agama kita dengan negara kita. Kalau tak ada negara nak amal ke Islam hok ada diri kita payah. Kita nak semaya payah, kita nak puasa payah, kita nak sedekah payah, kita nak jemuah payah. Sebab apa, apa? Tak ada negara. Awak mempertahankan negara kerana apa? Kerana nak amal ke agama yang ada dalam diri kita. Nah. Mudah nak sebut nak menaik ke agama Allah Ta'ala. Nah. Asa di satu wa ansurun annallahu subhanahu wa ta'ala yu'tihi aksara mimma yu'tis sa'ilin wa illam yas'aluh. yas'alu Kedua puluh ene kelebih hebziki lagi bahawa sonyo Allah subhanahu wa ta'ala memberi ake orang yang ziki itu lebih banyak bagai yang memberi ia akan orang yang meminta akan dia dan jika ia tiada meminta sekalipun kerana firman Allah taala di dalam hadis kursi man syaralahu zikri an mas'alati a'taytuhu afdola ma utiya artinya barang siapa memasygulkan akan dia menyebut akan daku Daripada meminta akan daku nescaya aku beri akan dia akan yang terlebih afdha daripada barang yang aku beri akan orang yang meminta. Kelebih zikir lagi katanya pengarang. Siapa dia berzikir tu hai akibui hajat dia lebih daripada cara berdoa. Lagu mana maksud dia? Kita kalau nak satu hajat, kita minta dengan Allah berdoa. Ya, cara lagu ni sangat baik dan sangat bagus. Doa minta. Ya Allah, ya Tuhan aku, aku nak sekir, aku nak sehat, aku nak sembuh, aku nak gapo. Molek. Tetapi cara yang lebih molek lagi, jangan minta dengan Tuhan. Tapi banyak-banyak sebut nama dia saja. Banyak-banyak berzikir. Sebab tu kita tengok, kalau kita pergi mana-mana jumpa orang lain kau gapo dia kalau kita ada hajat kita minta suruh dia berdoa dia tak suruh berdoa. Dia kata zikir deh, amal zikir ni. Dia tak suruh berdoa. Kerana apa? Kerana dalam hadis sebut siapa dia yang disibukkan diri dia. Disibukkan oleh apa? Disibukkan oleh zikir. Dok sebut nama hamba sehingga terlupa untuk meminta daripada hamba katanya Tuhan. Orang ni sibuk duk sebut nama hamba sehingga lupa dia nak minta hajat dia. Aku akan beri kepada dia lebih daripada orang yang minta lagi. Misalnya, kita duk minta dengan Allah Taala supaya beri kita ilmu. Kita pun minta doa. Butuh hewi, ya tu hewi. Tetapi ada seorang ni dia tak minta tapi dia duk berzikir saja. Ikutlah dia beramal gapo dia kok, beramal selawat kok, beramal gapo, maka tu ilmu kepada orang yang berzikir lebih banyak berbanding dengan orang yang minta. Hak minta pun boleh. Tetapi berzikir itu lebih banyak. Kerana apa? Kerana seorang hamba itu lebih gemar, lebih suka menyebut nama tuan dia daripada meminta-minta. Nah, kita kalau ada pekerja tuan dia orang baik, tiba-tiba mari minta hajat dia. Tuan dia buih. Muka tu dia baik. Tetapi ada seorang pekerja ni dia ada hajat tapi tak penuh. Tak ada meta. Ah maka tu, tu dia akan bui tengok eh budak ni. Orang ni nampak dia ada hajat dia akan bui lebih daripada hok meta lagi. Setengah hamba Allah Taala tu rasa malu nak minta dengan Allah Taala. Setengah hamba Allah Taala ada-ada keadaan manusia itu dia akan rasa malu nak minta dengan Allah Taala. Rasa segera nak minta dengan Allah Ta'ala. Eh, eh malu eh saya nak minta dengan Allah Ta'ala. Nak ajar Allah Ta'ala aku. Kekak Tuhan tak tahu. Kekak Tuhan. neh. Ha. Maka, ada orang yang hanya berzikir saja sebut nama Tuhan. Eh. Antara amalan-amalan yang mulanya, baca Ya Allah. Ini puluh ne kali. Ini puluh ne kali. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Eh. Kita dua ratus kali. Ya Allah, Ya Allah. Boleh juga. Paling kurang sehari, Uleh ni puluh ni kali sebut Ya Allah. Tak payah minta ajak kau dia sebut Ya Allah. Oh moleknya tiap kali lepas pada semaya. Ya Allah, Ya Allah ni puluh ni kali. Insya Allah akan hari sesuatu kepada kita. Kadang-kadang benda yang kita minta dengan Allah Ta'ala tu hari tak, tak marah. Tapi kita hari nampak tak sesuai denganmu. Aku tak kabur ke pulok. ngepek pulak. lagu mana tahu mu mitok macam nak maksa Tuhan aku Tuhan pulak. Nak ajar tu Tuhan supaya Tuhan tak reti pulak. Supo kita panda pulak. Supo ilmu kita ilmu Tuhan tahu lebih pada Tuhan lagi. Ambo no ni juga Jadi mitok Tuhan tak wi ke takut mecok. Maka hok orang moleknya jangan mitok pas lagu mana zikir. Royak hajat zikir. Zikir ikutlah. bismillah ko. Antara amalan lagi kalau ada hajat besar-besar baca bismillahirrahmanirrahim. Ha oh, tak payah sebut tak bismillahirrahmanirrahim Seribu kali. Eh. Kita ada hajat gapo misalnya. Ada hajat besar-besar ko, nak minta kerja ko, nak minta projek ko ataupun hajat gapo-gapo nak suruh selamat majlis ko, majlis menikah ko. Atau ikutlah gapo-gapo bangun pagi lepas pada subuh baca bismillah seribu kali. Eh. Kata ya Allah ya Tuhanku, tak payah minta tak apa. Setengah tutup guru dia tak minta, dia gambar ke. Besok gapo dia minta dengan gambar ke? Gambar lebih mustajab lagi. Gak mana? Kita gambar ke hok kita nak tu jadi. Kita gambar ke misalnya kita lagi minta hijau contohnya. Kita gambar ke kita pergi jumpa CEO syarikat tu, syarikat tu siap saling dengan kita. Kita gambar ke, oh siap terima, siap belanja air Nescafe, kita gapo dia. Kita gambar ke benda tu berlaku, tu baca bismillah seribu kali. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Seribu kali satu majlis. Jangan buat cerah-cerah, buat sekali duduk tu, seribu kali habis lalu. Terpanggil satu majlis, dipanggil, Eh, Lepas Ya Allah, Ya Allah. Nih puluh, nih kali. Lepas eh. ha. oh, tu, kelebihan zikir tu. Tuhan akan beri lebih daripada orang yang meminta. <coughs> As-sabi'atu wa'anshurun az zakiruna taksyahumur-rahmah wa-tanzilu alaihimus-sakinah barakatu wa tahuffuhumul malaikatu. Kedua puluh tujuh... Kelebihan Zikir pula... Orang yang Zikir itu... Melengkapi akan dia... Oleh rahmat... Dan turun atas mereka itu... Tetap hati... Dan berkat... Dan meliputi akan mereka itu... Oleh malaikat... Nah. Kedua puluh tujuh ke-27 orang Zikir itu rahmat kasih saya Tuhan turun pada dia. Kasih saya Tuhan turun pada orang Zikir. Dan turun ketenangan dan turun keberkatan dan diliputi oleh malaikat dia. Ada orang tanya ambo serabut weh. Ambo stres. Ambo depression gapo apa nama rima nama ni lah. gapo dia lah kita kata berzikir lah ambo tak cakap zikir do tekan juga ambo tak cakap sebut do nama Tuhan serabut perut juga demo tak sebut nama Tuhan demo tak berzikir demo tak ingat Tuhan kalau demo ingat Tuhan ni Tuhan kata turun kasih saya dia bapa tak turun lagi kasih saya Tuhan kepada demo ketenangan keberkatan Malaikat dok keliling demo. Demo semua ingat masa Allah demo, bukan dok ingat Tuhan. Berhenti gak sebentar daripada ingat masa Allah. Sebut nama Tuhan dengan ingat gak? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hilalah. Oh ni ya Allah, hati penuh dengan masa Allah. Mulut tu ada sebut ya Allah. Ah, maka kena ingat Maka Tuhan kata siapa dia ingat aku hati jadi tenang. Ni ada orang dok sebut nama Tuhan, hati tak tenang. Tak ingat tu hai tu. Ingat masalah, kau banyak, kau serabut. Maka, Tentu dah, wajib dah, siapa dia ingat Tuhan. Eh? Maka, hati dia jadi tenang. Eh, oh, dah. Tak ingat Tuhan, eh? tak ingat masalah. Kita serabut perut, setara mana ada masalah, setara mana dia kata ingat Tuhan. Eh? Kita pun ingat Tuhan. Eh? Lupa dah, sebentar. Sebentar pun jadilah. Sekurang-kurangnya ketika kita ingat Tuhan tu, Tuhan tu, jamin kata tidak ada masalah mu akan rasa berkat akan turun padamu malaikat akan turun ha eh. asaminatu wa annal abda iza staftaha bi ta'ala awwala naharihi wa khatama Bizikrillahi akhira naharihi ghufira lahu tarfa sahifati yang kedua puluh lapis. Bahawasanya hamba Allah Ta'ala apabila memulai ia, ia hamba Allah Ta'ala dengan zikrullah pada permulaan harinya dan menyudahi ia dengan zikrullah pada akhir harinya. Niscaya diampuni baginya akan permulaan suratnya dan akhir surat dan lazim daripada dak diampuni permulaan dan akhirnya itu diampuni pertengahan ah gapo dia kalau zikir lagi siapa dia mula ke hari dia dengan zikir bangun daripada tidur subuh alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur Alhamdulillahillazi ba'asani saliman sawiya wa azinali li bi Ikulah, ikut doa, pak doa bangun tidur. Allahumma qawla inna fi khalqis samawati wal ard allazina yazkuruna qiyaman wa qu'udan. Neh baca ayat Quran. Mula okay, dengan zikir. Nak tidur pula sebelum tidur bismika rabb ha, Allahumma bismika Allahumma bismika ahya wa amut. Bacalah doa Allahumma kini azabaka yauma tab'asu ibadaka salihin. Ikutlah doa. Baca kuliah, baca amanah rasul, baca ayat kursi, tidur. Maka mula dengan zikir, sudah dengan zikir. Hari itu, tu tu hapung semua di antara dua zikir tu. Neh. Kalau permulaan hidup kita kita mula dengan zikir, sudah dengan zikir, maka insya-Allah apabila diampun di hujung dengan di tengah, Tuhan rasa malu kalau tak ampun tengah. Hak bila Tuhan ampun, hak hujung Tuhan ampun, hak tengah awal Tuhan ampun, hak tengah nak tinggal, dak. Tuhan akak belako. Nah. Eh. Begitu jugaklah sunat kita pada awal tahun ni nak masuk, nak masuk tahun hijrah ni. Permulaan masuk tahun hijrah Sunat kita mulakan dengan doa. Mulakan doa awal tahun minta dengan Allah supaya Allah taala apabila masuk tahun baru ni kalau boleh rezeki hidup setahun lagi minta supaya amal kebajikan banyak ditulis dalam amalan kita. Tak ditulis amalan kejahatan, ke umur, diberkati rezeki, mati dalam iman. ah minta doa banyak-banyak ketika awal tahun. Akhir tahun pula nak habis tahun tu pula akhir sebelum maghrib akhir tahun hok maghrib depan tu masuk awal tahun minta doa pula dengan Tuhan zikir akhir tahun doa akhir tahun minta doa ya Allah ya Tuhanku jika tahun yang kamu beri kepada aku hok lepas ni banyak dosa apung ya Allah ya Tuhanku minta ngan Tuhan sudahilah tahun ni kalau berlaku benda tak comel banyak daripada hok comel banyak benda kekurangan yang ambo buat pada tahun ni minta maaf, ah, minta apa, minta gapo. Nah, tambahkan lagi pahala di dalam surat tahun ni gini gini. Ha. Mula awal tahun dengan benda molek, akhir tahun dengan benda molek. Insya-Allah tahun tu pokok -pok kita berkat. Orang yang mula ke hidup tahun baru dengan doa, disudahi dengan doa -Oh, insyaallah kehidupan dia lain berbanding dengan orang yang masuk awal tahun potok kira akhir tahun potok kira duduk dengan lupa Tuhan duduk dengan maksiat ah maka berpanjangelah maksiatnya teh atasiatu wa az-zakirun Allah ta'ala yunadihim munadin minas samai kumu fakat budilat sayyatikum hasanatin wa gufirat lakum jamiah kedua puluh sembilan kedua puluh sembilan daripada kelebihan berzikir orang yang berzikir itu diseru akan mereka itu oleh munadi yakni orang yang menyeru daripada langit malaikatlah Suara daripada langit panggil orang-orang berzikir. Panggil lagu mana? Panggil ada riwayat kata di hari kiamat. Ada kata dunia ni lagi dengar suara lagu tu. Kita kalau masuk dalam majlis zikir, duduk zikir ramai-ramai, majlis tahlil, majlis gapo, kau mengatik, kau gapo. Apabila kita keluar, maka dengar satu suara. Kita dengar atau dengar suku pasar dalam hadis yang ada sebut. Sora tu kata lagu mana? Kumu, berdiri belako pak Pak kita okay? berdiri nak kelip berdiri belako. Maka sesungguhnya telah diganti ke kejahatan kamu dengan segala kebaikan. Dan diampuni bagi kamu sekelia dosa kamu. Maka apa dia sora tu sebut? Bangun belako. Dosamu saat ni sebelum majlis zikir saat ni, Tuhan tukar jadi kebaikan belakang. Dosa mu sejuta, Tuhan tukar jadi fadilat, jadi kelebihan, jadi pahala sejuta. Qad buddilat sayyiatikumul hasanat. Dari hadis kata dah. Majlis-majlis zikir kita hadir sekali pun kita jenera. Tak zikir pun kita acuh start. Afdalu zikri fa'na lam annahu la ilaha. Berak jenera. Orang lain duduk la ilaha illallah. Kita selok tidur. Maka apabila bangun, makan nasi, capuak, capuak, capuah, makan gula, habis dia bersungguh pada orang lain. Orang lain berzikir, dia tak berzikir, dia nampak letih pada orang lain. Bangun keluar daripada majlis zikir, tengok kelebihan zikir. Lah lagu mana? Tuhan kata, aku tukar dosa mu, orang dalam tulisan itu dosa, tukar jadi pahala. Oh, berat. Minta maaf, saya tak minta maaf pun, saya tak istighfar pun, ya Allah. Tak, semata-mata hadis. Ya, semata-mata hadis saja. Kalau istighfar tu betul lah Tuhan tu, tu, tu uh, hapus dosa kejahatan tu. Ah tetapi kalau hadir majlis zikir saja maka Tuhan hai tukar dosa jadi pahala. Dosa besar, oh dosa besar kena minta maaf lah. Dosa-dosa kecil tukar-tukar habis. Tukar, Apa maksud dosa kecil? Dosa yang dibuat dengan tidak sengaja. Dosa ter terkata ter ngopak ter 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 belaka. Eh, jangan ter ter pacik ter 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 belako kan? Nah. maka ditukar hok benda jahat lagu tu dosa ya dosa tapi dosa kecil maka ditukar dengan pahala belako nah as yang ke-30 al-majlisus salih Minaz zikri anil mu'mini alfa alfi majlisin min majalisissu. Ketiga puluh. Dapat dia pula kelebihannya Kelebihan zikir Satu majlis Satu majlis Satu program Orang soleh Majlis dengan Tok Guru Majlis zikir Majlis mengajar Majlis tausiah Majlis ta'lim Kau gapa dia Majlis-majlis orang soleh Majlis zikir kau Majlis ilmu kau Daripada zikrullah yakni satu perhimpunan orang yang soleh duduk berzikir itu menghapuskan daripada orang mukmin akan seribu-ribu yakni sejuta daripada perhimpunan orang duduk berbuat kejahatan. Lagu mana maksud dia? Satu majlis kebaikan mengkifarak ke dosa, mengkifarak ke bala sejuta majlis maksiat zaman sekarang lah, ni payah nak buat ibadat majlis zikir majlis gapo nah patut lagu mana majlis maksiat duduk beroperasi semacam majlis maksiat duduk bergerak semacam operasi semacam majlis taat ah, tak to ah. boleh kalau ada satu majlis saja boleh mengkifaratkan juta majlis maksiat ada riwayat kata seratus majlis maksiat. Sebab itulah majlis-majlis molek ni. Majlis belajar, majlis mengajar. Majlis zikir, majlis gapo. Kena ada juga lagu mana. Jangan wui putuh. Jangan wui Biar ada juga. Supaya nak cover. Nih. Majlis-majlis maksiat yang tak pernah putuh. Majlis maksiat tak aje putuh. Tak ada majlis pun boleh. Buat dalam rumah pun tak apa. Nah, oh majlis dia tak aje putus. Majlis ibadat pun jangan putus juga supaya nak cover bala Tuhan turun banyak, tiba-tiba tambah pula dengan maksiat, seolah-olah nak cabar Tuhan. Hamba tak takut lagi, virus biasa ya. Seolah-olah corona ni biasa ya, covid ni biasa, amo nak minta hak berat lagi. Doh. Eh hamba tak aje minta lagu tu. Pas dengan perbuatan kita seolah-olah mencabar Tuhan. Seperti bala ni tak berat lagi yang mana bala berat lagi ya Allah ya Tuhanku seolah lagu tu tetapi orang yang sedar nak tolak bala ni tidak lain tidak bukan dengan kita buat ibadat. Apabila buat ibadat kita tarik rahmat kasih sayang Tuhan maka apabila kasih sayang Tuhan turun kepada kita. Katanya Nabi siapa dia selawat kepada hamba sekali Maka sepuluh rahmat kasih Tuhan saya tu turun kepada dia. Kalau dia selawat sepuluh kali seratus. Kalau dia selawat seratus kali seribu. Kalau dia selawat seribu diampun ke dosa dia. Tengok rahmat Allah Ta'ala turun. Maka cara nak tarik nak akak bala daripada Allah Ta'ala. Ni Covid ni Tuhan buat. Orang right, Tuhan yang buat hidup. Tuhan yang buat mati. Tuhan yang buat sakit. Tuhan yang buat gapo. Ha oh, ni perancangan Yahudi. Biarlah melalui perancangan Yahudi pun. Hak penting Yahudi tak boleh mencipta apa-apa, Tuhan hey, je buat sebenarnya. Maka melalui tangan Yahudi misalnya ikutlah perancangan orang kafir ko, tetapi tujuan tidak lain tidak bukan nak mengajar umat Islam supaya kembali kepada Allah Taala. Ada orang ni tak dengar kata dengan cara baik, nasihat tak dengar, gosok belakang tak dengar tu hewi penyakit sekali mati mu dia depan baru dia sedar oh nah kadang-kadang pelajaran itu mesti diberi dengan cara keras tak dengar cara lembut ya ada orang cukup dah dengar lembut ada orang tak ada ambo nak hok jenis ganah-ganah sikit nah katanya ulama-ulama Tuhan kata kalulah dengan kasih saya dengan nikmat tak mari kepada aku Nascaya aku akan seret kamu dengan rantai balaku. Aku akan ikatmu dengan bala, tarik juga mu supaya mari ke aku sekali pun dengan bala. Biar sakit kau kau dia. Ha, oh, tak dengar kata sangat. Eh. Maka satu majlis mengkiparak kes juta majlis maksiat lain. Neh kita duduk zikir dapat mengkiparak ke masalah-masalah, bala-bala, benda-benda negatif. Huk muncul daripada orang yang tak berzikir. Orang yang tak berzikir ni jangan. <coughs> Maka orang-orang berzikir. Orang-orang rajin selawat. Orang-orang baca quran Orang-orang buat amal soleh ni. Jo jaga bumi tu. Jaga lagu mana dari hadis riwayat Imam muslim kata. La taku musa'atu. Selagi tidak akan berlaku kiamat. Kiamat ni satu kehancuran yang paling besar sekali. Hacau lebu. Lalu ni COVID tu hacau. Pokok-pokok duduk molek lagi. Makan nasi kabu sedap apa tu lor lagi. Tapi ada satu hari ni hancur sangat besar. Kehancuran sangat besar. Jadi debu habis. Bomi jadi debu. Kita jadi debu. Langit habis hacau lebu. Bukan kata jadi debu. Tak ada langsung. Hacau kehancuran tahap tu. Kehancuran tahap tu pun boleh ditahan dengan zikir katanya Nabi. Tidak akan berlaku kiamat yakni kehancuran paling besar selagi mana ada orang yang sebut Allah Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Satu perkataan dapat menyelamatkan dunia dan seisinya, bahkan langit dan bumi tidak akan hancur selagi mana seorang lelaki menyebut Allah Allah. Pas kalau buat covid, hmm, covid ni peh ya. Nah, eh, setago kiamat tak boleh nak berlaku kalau orang nak sebut Allahu Allah. Allahu Allah. Siapa dia orang ni pakar perubatan dunia? Dok. Okey daripada Tuhan sendiri. Pencipta langit bumi ni orang Kalau mu nak suruh selamat ke apa dia, tak hacu kiamat pun tak berlaku kalau orang nak sebut Allahu Allah. Lah ni zikir malah Sebut Allah tak sih. Duduk sebut piti. Piti, piti. Piti, piti. Piti, piti. Rumah, harta, pangkat. Allah Rabbi. Duduk berebut harta. Duduk berebut pakat. Duduk berebut kemahimohi. Duduk berebut pengaruh. Duduk berebut lagu mana. Bukan berebut tu. He. Bukan duduk berebut paling padi zikir. Nampak? Saya kira-kira mau zikir juta. Saya nak zikir apa juta. Tak ada lagi dengar lagu tu. Maka apabila lagu tu dunia, kekuasaan, eh? harta tidak dapat menahan murka Allah taala. Tidak dapat menahan kehancuran. Maka Tuhan kata, sebut nama aku. Zikir nama aku, sebut nama aku. Maka kita zikir Allahu Allah Allah Allah. Eh, dalam hadis riwayat Imam Muslim sebut. Allah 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 Allah. Eh. Al-Hadiyatu wa Salasun Anna zakirin Allah kasiran yawmal qiyamah Ala manabira min lu'min nurin Wa kilta yadaihi yaminun Tarbituhumu Malaikat wal anbiya limak'ada limak'adihim limak, ada, limak wa wujuhuhum adwa umin qamari lailatal badri yakhafun nas wa la yakhafun wa yafza'un nas wa la yafza'un ke 31 kalau lebih hazikki berapa dia kata nak sebut ha berapa kalau lebih hazikki nak sebut dia kata 40 kau berapa 35 kau berapa Hmm? 35 kelebihan zikir. Nah. Ah uh, ke apa ni? Ke eh ke 31. Kelebihan zikir ni ke 31 bahawa orang yang membanyakkan akan zikrullah. Banyak berzikir guna nama Allah. Ikutlah nama Allah Ta'ala saja kau. Allah, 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 Allah. Zikir Allah ni duduk di hati dah. Allah, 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 Allah gini. Kalau tak serah, tak serah. Kita tengok hati kita. Duduk gini, tengok hati kita. Duduk sini lah hatinya. Boleh tengok tengah. Ya hati kita duduk sini biasanya. Maka kita tengok, kita sebut ke dia. Allah, Allah, Allah. Siapa yang ada dengar, siapa yang getar ikut nama kita, siapa yang sekali dia bunyi. Oh. oh. ah beres tu. Ni kita zikir dia kau ya, korek. Allah, Allah. Kau hati kita tak kau Hati kita duduk ngoyak kau lain. Jadi kita paling kau hati kita, kita, sebut Allah, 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 Allah. Siapa hati kita tu denyuk ikut Allah, Allah, Allah. Ha, ah, beres tu hidup dah, tu. Hati kita. Ni zikir dia ayat korek. La ilaha illallah. Dia kau korek ni. Ni. Zikir ni sebut. Sinilla ya la ilaha illallah jekoh kuat. Orang tua kata cara nak berzikir jekoh hati. Hati kita dah tidur selok lah ni. Ni mochung mulut-mulut tidur. Pas aku lagu mana nak gerak orang je ni pasal tidur payah nak bangun. Bergolak selo-selo tak bangun. Pas lagu mana kita jekoh? La ilaha illallah jekoh gitu. Ni zikir. Tua eh, nak selok dah, nak gerak hati lagu mana? Jadi kena cekoh sekali hati kita ni jedera lalai lama dah. Duduk dengan bukan tak tak duduk dengan Tuhan lama dah. Nyawa lagi, nyawa lagi dia orang lama dah. Kalau kita anak dara kita nyawa lagi dia orang dah. Maka apabila awak lari jauh kena panggil dia Kau ada nak panggil orang jauh? Eh, uh, eh, uh, help me. Eh. Oh, ada panggil lagu tu. Ya kena menaung lah. Maka bila benda jauh, maka hati kita ni jenera lama dah dia dok tidur. Maka kita kena jekoh. La ilaha illallah. Jekoh gitu. Sebut dia nama Tuhan. Eh. Biaya keju. Daya bang, ha, tak apalah. Lah ni dok tidur selok. Nah. Apabila hati tu mati, maka seolah-olah kita berkecek dengan orang mati. Apabila hati tu tidur, mati berat lagi. Tidur pun berat dah. Kecek dengan orang tidur. Ada kecek dengan orang tidur. Maka sebab itulah kalau orang nasihat kita payah nak dengar. Payah nak ikut. Sebab apa? Pertama tidur hati kita. Kecek dengan orang tidur. Kita orang duduk tengah tidur. Kita kata, pergi beli nasi kerabu. Payah tahu masuk bila, dia duduk tengah tidur. Nampak gerak, dia tidur. Kalau orang mati, berat lagi kecek dengan orang mati. Seloh. Uh, Buat cik tu. Nampak pelunjuk terik tu. Cik tu lagi beli Maggi. Mana boleh muka orang tu mati. Lepas orang ni duduk gerak, duduk makan, duduk buah, apa napa segera molek. Hati dia mati. Tak usah so, kecek gajah rima bewak serati pun. Tak dengar apa dah orang lagu ni. Sebab tu kita heret, eh kenapa aku jadi payah nak dengar kebaikan. Eh aku dengar juga tapi kenapa payah nak ikut. Ni. Selok tidur, wui bata, wui ekong pula. tak ada apa. Kau lah tak bangun. Maka kena pergi majlis-majlis gerak hati kita. Kalau hok mati, Mari biar hidup semula. Kalau hok tidur, biar bangun. Biarlah tak boleh gerak banyak sekurang-kurangnya dengar, tak apa dah. Bangun tu dengar. Oh, tak apalah nak gil papah ni tak apalah. Hok tu tak apa dah. Hok ni ni ada orang hati dia mati berat selajak, nyo tipu di dunia, nyo racung di, di dunia, mati berekok dah. Maka tak cekak nasihat. Royaklah. Oh, ya dengar lingo dia tapi dengar. Eh, masuk hati dah benda mati. Tapi kalau hati hidup, dia akan pergi lalu. Oh. Hati ni, keedah dia, dia nak benda kebaikan. Nak seduk lalu. Kalau mana ada nasihat kebaikan, dia nak hidup lalu. Tapi kalau hati tu mati, dia telinga semata-mata. Eh, mau dengar kau doa amal rakyat ni? Dengar. Lepas tu apa jadi tak boleh buat semacam? Tak tahu. Pahal kau doa, pahal. Lepas tu apa tak boleh nak buat? Sekali pun tak boleh nak buat. Oh, tak boleh buat. Apa? Tak tahu. Mati dah tu kawai tu tu antara benda yang menghidupkan hati majlis-majlis ilmu majlis-majlis nasihat insya-Allah sebagaimana tubuh kita kalau tak makan tiga hari mati katanya ulama hati kita juga akan mati kalau tak makan makanan dia ni zaman PKP lagi-lagi payah nak dengar ngajar duduk-duduk rumah duduk. kalau duduk rumah pasal YouTube dengan ngajar tak apa pasal game kau tua pula dok main game bahasa botol lu. Pas tiba-tiba hati nak jadi tenang, hati kau mati, hati kau serabut. Maka apabila benda tidur, benda lemah, benda mati sangat cepat dikuasai oleh setan. Setan nak buat dia boleh, boleh. Sebab dia tak ada kekuatan dah, dia dok tengah tidur. Ambil tohok sungai apa boleh. Orang tidur. Neh, akak-akak bom tohok sungai, baru kabar. Ada tu tohok dari sungai tak kabar lagi. Bener pakai wak senyak lagu tu. Orang berak tidur tak tu. Nah, Maka hati pula lagu juga. Apabila dia mati, apabila maka setan menguasai bermaharaja lelo situ, nyo buat istana dia. Nah. Asaniatu wasalasun wallahu a'lam.